Tepi, macam mana aku nak lalu? Tepi. Hey guys, so welcome back. Saya di sini. So kita akan menyambung kita punya menyambung. Kita akan bersambung dengan kita punya Resident Evil 3 yang kita telah bertukar karakter kita daripada Carlos Tevez ke Jill Valentine Nodosi. Morning, sunshine. You saved my life. I sure as didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself. Crazy bastard. Where is he? He went underground. Large stockpiled the vaccine, enough to give this city some hope. He thinks he can do this by himself. I'm going after him. Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional. So am I. Boom. Got it. Right. Guess I'm not talking to you out of this. Right, so, the storage facility is underground, beneath this hospital. I've lost contact with Carlos. Kita perlukan reload. Kita perlukan reload . Kita perlukan ammo. Alright, let's go. Let's go. Alright. Okay, dia dah mati. Alright, so kita akan masuk balik sini. Aku tak tahu kenapa kita masuk balik sini. Perlukah kita masuk sini? Wait. Kita ada lockpick. Yes. Alright. Okay, wait. So, ada certain area yang Carlos tak boleh masuk dan Jin boleh masuk. So kita akan explore sikit. And gun, let's go. Wait. This must be the way underground. No. Wait. Aku tak habis explore lagi. Ni nampak. Nampak tak? What is that? Apa benda ni? Right. So okay, kita this looks like Nikolai's work. Tahu tak apa. Nikolai lah tembak ni. Kambing biri-biri betul. Alright. Nothing. Daddy. Right. Tahu tak apa. Dalam hospital ada tempat bawah tanah lagi. Kalau aku ambil ni boleh ke? Nope. Combine sini. Tak boleh combine. Stres aku. Mana ni? Tak boleh juga.
Mana nih? Nai? Hello. Hello. Oh, ni. Alright. Tak perasan. Got it. Okay. Papidi pap. Slow and steady. Enemy spotted. Wait, what? Nikolai. Nikolai, kau buat apa kat situ? Macam mana nak turun? Okey, jap. No! Hai. Memang kena terjun ke situ? Terjunlah. Nikolai. Okey, sorry, jap. Tak boleh. Kau boleh setting ke apa? Aku tunggu kau. Oi. I must admit, I respect your tenacity, but I'm afraid our games end here. You think this is over? Kau memang. Oi. Oh. Oi, ni apa benda ni? Lain. Oh. Oi. Oh, shit. Oh. Oh. Got it. Ni tak boleh ni. Ini kena pakai. Ambil kau. Aku salah pakai, aku nak pakai shotgun. Ui, tak mati lagi. Kau memang. Memang. What? Banyak siap peluru makan. Kambing biri. Alright. Alright, so alright, I need this. Kita dapat fuse tapi kita tak ada space. Oh, kubang ni kot. No. Ni aku combine dengan sini. Yes, ni aku mungkin discard kot. Fuse, got it. Oh, mak kau. Oi. Anjing. Mana? Sinilah. Kau ni. Aduh. Tok diam-diam. Aduh, degil. Anjay. Oh, kita akan pusing-pusing dekat sini. Boy. Aduh. Ada je yang tak kena dia ni. Right, tak apa. As long as kita survive. 4 peluru dan 5 peluru just in case. No, wait. What? We can squeeze here, bro. Alright.
Oops. Oops, I didn't combine. Hey. Mana yang turun? Apa yang turun? Oh, okay, situ. Sekejap, aku explore sini dulu. Apa yang ada kat sini? Mari kita tengok. Hello there. Bro. Just in case. Kita tak nak dia hidup tiba-tiba. Employee memo. Ni apa ni? Shotgun shelf. Alright. Ni. Okay, belum. Aku belum ready lagi. Sekejap. Alright. Oh. Kita sampai sini balik. Alright, okay, tak apa. Gunpowder. What? Woo! No. Bro. Right. So guys, aku baru ambil pouch. Aku tak perasan ada kat tepi tempat safe tadi tu. What? Sini. Yap. Nasib baik dia tak terlalu meletup. Aku tak tahu macam mana aku boleh buat macam tu. Nice. So kita akan tembak daripada atas. Menantang lagi. Jom kau jail jangan. Alright. Binatang tu kat dalam lagi. Alright. Kita akan main tipu sikit. Sebab kita... Mana zombie dia ni? Oh tu. Duduk dan diamlah. Dan diam duduk. Kita tembak target kepala. Main tipu. Mana lagi? Mati. Tak mah. Oi, mati. Yes. Yes, alright. Tinggal satu je zombie. Aha. Ni combine sini dapat tu, yes.
Ini aku tak tahu, aku ambil je lah. And mana fuse? Tak ada. Oh, okay. Yep. Let's go. Alright. Here goes. Let's go, let's go. Final fuse. Let's go. Hui. Nah, mana dia? He got away. Obvious lah. Kau hege-hege sangat nak dapatkan fuse. Mana dia cabut? Oh. Alright. Alright. Okay, okay. Joe. Tyrell? Tyrell. I got through. They're willing to negotiate. Ah. They'll call off the strike if, and this is one big if, we can deliver the vaccine to them. Before they launch. How long do we have? Hours, maybe. Then let's not waste one more second. This way. Alright, let's go, Tyrell. I follow your lead. Tapi sebelum tu, biar aku reload dulu apa benda yang aku ada. Alright. Nothing much aku ada. We'll find the vaccine up ahead. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Berkobar rasanya. Let's go. Cepat laji jalan kau macam tu. Sure you don't need to stop? Stop and do what? I got your back. All right, you got my back. All right. Let's go. Let's get this done. What? Tyrell! Oh, name assist. No! Keep going. We're almost there. Let's go, let's go, let's go, let's go. Aduh. No! No! Aku perlukan sangatlah herbs ni. Combine and dah tak perlu pakai picklock lagi. Alright, let's go. Fuh. Alright. Kita akan save game dia kat sini dulu. Oh wait. Ni kit. Jadi apa lah? Oh. Combine. Right. Aku tak tahu apa masalah dia. Apa function dia tu? Apa? MAG gun. Mag gun. Mark gun. Tak benda lah. Oh, kan hidup ni. Hidup lagi shoot. Oh, ni
sih. Right. We need to get the vaccine. Tapi peluru tak ada. Right. No. Dah mati ni, dah mati. Okay. Vaksin. Right, mati. Override key successfully generated. What have we here? Override key removed. Flash drive untuk apa ni? Okay. Let's go. Whoa, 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 whoa. Wait, what? Ada lagi. Woi. Alamak. Alamak. Ini makan banyak peluru ni. Aduh. Wih, banyak. Ni aku boleh lepas ke tak ah? Nope. Tak lepas. Tak lepas, tak lepas, tak lepas, tak lepas. Tak lepas. Jom. Sakit sih. Bagus aku tak payah layan dia tadi. Culture sample. Aduh. Right. Selamat. Selamat, selamat. What? Dia boleh masuk. Ui, dia boleh masuk. Okay. Okay, okay, siap. Apa ni? Siap. Aku. Bibi. Up. Alright. Okay. Save. Sebelum mati.
Main macam takut-takut kan. Alright. So kita dah dapat dia punya sample, tapi aku tak tahu nak buat apa. Nak kena buat ubat dia ke, macam mana ke. Alright. Oh, okay. Okay. Unauthorized materials detected. Either I've got this wrong or I'm missing a step. Kena buat apa? Ada benda yang aku salah buat ke? Yep. Nope. Ah. Pergi. Ah. Sibuklah. Yes. Yes. There's something yang aku miss. There's something yang aku miss dekat sini. Alright. Ada something yang aku miss dekat sini. Betul tak? Stay down lah, doh. Alright. Okay. What the fish, man? These are tyrants. Uh-oh, shoot. Wait, what? Banyak gila. Jangan pecah semua sudah. Masak aku. Aduh. Oh, ambil kau. Aduh. Tak nak mati. Aduh. Tak nak mati ni binatang ni. Tak nak mati ni. Asal tak nak mati ni? Haa. Amuh aku dah tinggal satu aje. Apa boleh buat? Aduh. Kenapalah?
aku dah tak ada ammo, bongok. Oh boy. Satu lagi zombie. Menguji kesabaran betul lah. Aku dah tak ada peluru. Aduh, mati je lah. Aduh, ay. Geram aku. Macam mana boleh kau? Sekarang aku dah tak ada ammo untuk yang last ni. Right. Kau tunggu kau. Combine. Sini. Naik kau ni. Hidup lagi kau. Aduh. Just untuk satu zombie saja. Okay. An adjuvant sample. These are combined with antigens to increase immune system response. So what? Baik. Right, maybe kita akan skip semua ni. Kita akan dapatkan sample tu. Lepas tu kita akan lari daripada sini.
Sebi. Ah, kena juga. Ih, sibuklah kau. Tepi. Tapi lah. Dia nak suruh aku lawan pakai apa? Ha? Lagi satu. Dash. Tepi. Tepi. Tapi lah ni pakcik tua ni kan, aku target dia. Tepi. Tepi macam mana aku nak lalu? Tepi. Tapi. Ya ampun. Okay, fine. Tapi. Lagi satu dua kat sini. Alright. Kita berjaya melepasi mangkuk-mangkuk ayun ni semua. Tapi aku rasa aku one hit ni. Lepas aku dah kojol. Tapi tak apa, kita akan combine ni ke sini. And then bro, macam mana eh? Satu hit je lagi ni. Let's try. Kan? Mati? Okay guys, so aku rasa aku kena main balik the whole checkpoint sebab aku kena berjimatkan aku punya ammo. So aku akan try in the next video. Video ni tak boleh, memang aku dah stress out gila dah. So aku harap korang boleh stay tuned for more of this Resident Evil 3. So Muazzin signing off. Guys, thank you.